Kerana itu, saya yang ditugas terpaksa berunding dengan kerajaan-kerajaan negeri. Tetapi sebelum berbuat itu, saya mesti mempunyai skop dan kuasa untuk menentukannya. Itulah sebab Akta Kemajuan Petroleum dibentuk sebagaimana yang saya cuba lukiskan tadi dalam rangka kerjasama antara negeri-negeri dalam persekutuan kita supaya kita semua dapat bekerjasama dan dapat menikmati hasil mahsul yang semula jadi menjadi milik kita ini. Jadi saudara-saudari yang dihormati sekalian, ringkas kata, apabila Akta Kemajuan Petroleum dilulus oleh Kabinet dan kemudian oleh Parlimen kita, maka ia memberi kuasa kepada saya untuk menjalankan amanah yang telah diberi oleh Tun Razak berunding dengan kerajaan-kerajaan negeri. Bagi Sarawak dan Sarawak, tidak menjadi masalah. Cuma ada masalah sedikit di Sabah kerana Tun Mustafa, Alhamdulillah Tun Mustafa tak mau berunding dengan saya. Barangkali dia benci kat muka saya, tak tahulah. Tetapi dia tak mau berunding dengan saya, dia kata kerana kerajaan pusat tidak mengizinkan dia mendapat pinjaman yang dia pohon menerusi kerajaan pusat di ketika itu. Jadi dia kata kalau begitu, dia kata tak perlulah dia runding soal minyak sehingga kan saya tak dapat datang berjumpa dengan dia di Sabah ini. Tetapi akhirnya dalam tahun 1976 kita dapat menyelesaikan masalah ini. Tetapi duka citanya kerana kemalangan yang berlaku apabila saya datang nak menandatangani perjanjian yang dibuat di bawah Akta Kemajuan Petroleum 1974 itu. Tetapi sekarang segala-galanya nampak okey, beres dan dapat dijalankan. Saya nak maklum kepada saudara-saudari sekalian, bagi Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan-Kerajaan Negeri Sarawak, Sabah dan Terengganu dari tahun kewangan berakhir 31 Mac 1990 hingga tahun kewangan Mac 2008, Kerajaan Persekutuan mendapat 33.3 bilion ringgit hasil daripada minyak tadi. Sarawak 11.9 bilion ringgit. Sabah 3.4 bilion ringgit. Terengganu 18.0 bilion ringgit. Hasil minyak yang dapat dicari gali daripada telaga-telaga minyak yang terdapat di perairan negeri-negeri yang saya sebut tadi, termasuk di luar kawasan milik negeri-negeri berkenaan. Dan suka juga saya maklum di sini, barangkali bertindih sedikit angka-angka ini, jumlah royalti yang telah dibayar oleh Petronas kepada Terengganu ialah 7,364.1 juta ringgit di antara tahun 2004 hingga tahun 2007. Begitu jugalah dalam lingkungan tahun-tahun berkenaan, Sabah telah mendapat 1,234.2 juta ringgit. Sarawak 4,821.3 juta ringgit. Semua sekali jumlah termasuk yang dibayar kepada Kerajaan Persekutuan sebanyak 13.4 19.5 juta ringgit, 26.6 391 juta ringgit. Itulah jumlah semua sekali dalam jangka masa 22 tahun kita mendapat hasil daripada cari gali minyak di perairan kita. Saya suka tambah sedikit lagi maklumat untuk saudara-saudari mengetahuinya, iaitu pengeluaran tahunan untuk Negeri Sabah saja tahun 74 ialah 218,669 tong minyak. Tahun 75 meningkat sedikit kepada 3,561,672 tong.
Tahun 76, 18,183,385 tong. Dan dalam tahun 77, 26,949,173 tong. Berarti sudah meningkat. Minyak yang dapat dikeluarkan daripada bumi negeri Sabah, iaitu di persisiran air negeri Sabah. Dan ini telah mendatangkan banyak juga wang merupakan bayaran tunai yang dibuat oleh Petronas di bawah perjanjian dan akta itu kepada kerajaan negeri Sabah. Maaf. Jadi inilah yang telah berlaku. Saya angka-angka lain tak diperolehi, jadi tak dapat nak nyatakan di sini, tetapi bolehlah saya memberi gambarannya apabila kita memulakan sesi soal jawab nanti. Tetapi saya suka nyatakan di sini, di Semenanjung minyak hanya ditemui di setakat ini dalam dua kawasan, iaitu kawasan perairan berhampiran dengan negeri Kelantan dengan perairan berhampiran dengan negeri Terengganu. Negeri Terengganu kita menemui telaga-telaga yang begitu lumayan yang telah mengeluarkan hasil yang baik. Itu sebablah angka royalty yang telah dibayar oleh Petronas kepada negeri Terengganu agak tinggi sedikit daripada apa yang diperoleh oleh negeri Sabah setakat yang kita ketahui. Tetapi walau bagaimanapun, inilah jumlah yang sudah dinikmati oleh kerajaan-kerajaan negeri dalam negeri-negeri yang mengeluarkan minyak sejak Petronas ditubuh dalam tahun 1974 itu. Di Kelantan, walaupun ada minyak, tetapi oleh kerana kerajaan persekutuan memikirkan kerajaan tidak berhak di bawah Akta Kemajuan Petroleum mengikut tafsirannya, maka satu sen wang pun tak dibayar kepada kerajaan negeri Kelantan. Tetapi walau bagaimanapun, kita akan berusaha supaya mereka akan membaca Akta Kemajuan Petroleum mengikut apa yang telah kita draftkan. Saya pun hairan kerana akta ini telah didraft ataupun dibuat oleh saya dengan dipandu oleh Allahyarham Tun Razak yang bercita-cita nak mengguna hasil minyak daripada perairan berhampiran dengan negeri-negeri di pantai timur Semenanjung supaya dapat dibangunkan negeri-negeri yang mundur ini, seperti juga di negeri Sabah dan Sarawak. Negara kita tidak mempunyai wang yang banyak. Maka kalaulah ada hasil daripada minyak, maka ini memberi kita kesempatan dan peluang untuk menggunakan hasil itu untuk memajukan negeri-negeri yang kurang maju ini. Kita tahu di Sabah pun soal kesihatan amat ketinggalan, soal persekolahan pun. Kita dengar khabar, bukan dengar khabar, kita tahu elektrik pun tak ada di setengah-setengah sekolah. Jadi semuanya ini guna sebaik mungkin apa juga hasil yang terdapat kepada kita. Dan minyak menjadi sumber baru bagi kita. Dan sepatutnya hasil daripada minyak ini diguna bukan saja untuk membina jalan, jambatan, tetapi juga pusat-pusat kesihatan ataupun hospital untuk faedah rakyat, selain daripada sekolah dan sebagainya. Jadi saudara-saudari, saya tidak akan memanjangkan lagi ucapan saya kerana saya diberitahu akan ada pandangan dan soalan-soalan mengenai apa yang telah saya cuba lukiskan di sini mengenai minyak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.